Ini juga bawa mual bawa. Bawa mual. Pek pek asap ni. Juga bawa pek lor. Bayi cuan lor. Bayi pek ke bawa dia dia kau dia. Kang ni cung mang pi day. Nih ke bayi ni. Nih. Kang ni tua pong. Yang rendah ke bawa ni. Apa bak ni. Tua pong kakak.